Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak berkongsi sedikit berkenaan dengan kepentingan pelaksanaan pengajaran kepelbagaian kecerdasan. Okey, untuk perkongsian ini, terlebih dahulu kita akan lihat berkenaan dengan definisi pengajaran kepelbagaian kecerdasan. Okey, menurut Gardner 1993, definisi bagi kepelbagaian kecerdasan ini kita boleh lihat melalui kebolehan seseorang murid menyelesaikan masalah serta menghasilkan sesuatu yang bernilai dalam konteks sosial budaya masing-masing. Okey, berdasarkan kepada Gardner, kepelbagaian pelajar ini kita boleh lihat daripada ada 8 multiple intelligence yang merujuk kepada kepelbagaian kecerdasan. Okay, kalau kita lihat daripada modul yang ataupun teori yang dihasilkan melalui Gardner ini, kita lihat yang pertama kita ada linguistik. Linguistik ni makna seseorang tu mempunyai kebolehan untuk bercakap, membaca dan sebagainya lah. Kemudian yang kedua kita ada logic max, maksudnya seseorang individu tu mempunyai kebolehan dalam matematik. Yang kedua nature smart, maksudnya dia mempunyai kemahiran dalam alam persekitaran dia, alam sekitar dia. Kemudian yang keempat kita lihat picture smart ataupun kita panggil dia visual, seorang yang perlu mempelajari sesuatu melalui gambaran. Kemudian yang kelima body smart, seorang yang aktif dalam sukan, seorang yang aktif dalam pelbagai aktiviti lah. Ini adalah kategori seseorang yang mempunyai kebolehan dalam melibatkan body dia lah, physical dia. Dan yang keenam adalah muzik smart, seorang yang suka pada muzik, cenderung minat dia, kebolehan dia kepada muzik. Kemudian yang ke 7 di sini adalah intrapersonal ataupun kita panggil people smart. Maksudnya people smart ni dia mudah berkomunikasi dengan orang lain, dia boleh menjadi influence kepada orang lain. Jadi seorang yang bijak berkata-kata juga, daripada interpersonal smart ni ataupun people smart ni dia boleh influence apa yang dia cakap melalui orang lain. Kalau kita lihat kat sini pemimpin lah, yang mana kalau kita lihat apa yang dia cakap tu orang boleh percaya dan sebagainya lah. Kemudian intrapersonal. Intrapersonal ni kepada diri sendiri ya. Macam mana dia nak menguruskan diri sendiri. Diri sendiri tu menjadi role model kepada orang lain. So apa yang kita lihat di sini ada 8 multiple intelligence yang membolehkan seseorang itu cenderung kepada sesuatu. Jadi melalui definisi ini, untuk seseorang pendidik, guru, cikgu, bila dia nak menyampaikan sesuatu ilmu pengetahuan, dia perlu lihat kepada multiple intelligence tu. Kenapa kita kena lihat multiple intelligence ni? Sebab setiap orang adalah berbeza-beza. Okey, terutamanya di sini kita boleh lihat keperluan dia. Kenapa kita perlu lihat interpersonal ini kepada orang, kepada setiap orang? Kalau lihat di sini kita ada 4 aspek utama yang kita perlu lihat untuk kita nak pastikan intelligence multiple itu boleh diimplementkan kepada seseorang ataupun kepada murid-murid di dalam kelas. Okay, sebagai guru, apa yang kita perlu lihat di dalam kelas, kita akan ada pelbagai jantina. Ada pelbagai jantina, maksudnya ada lelaki, ada perempuan di dalam kelas. So, kebolehan multiple intelligence bagi lelaki dan perempuan ini adalah berbeza-beza. Kemudian yang kedua, kita akan lihat dari aspek etnik. Okay, kalau dalam kelas ni secara basicnya, kebiasaannya dalam kelas kita akan ada etnik Melayu, Cina dan India. Biasanya multiple intelligence mereka ni adalah berbeza-beza. So, sebagai seorang guru, kita kena tahu apa peranan kita supaya apa yang kita nak sampaikan di dalam kelas boleh dikuasai oleh semua peringkat semua murid dalam kelas. Okey, seterusnya yang keempat di sini kita lihat status sosioekonomi seseorang. Kebiasaannya kalau seorang murid yang mempunyai latar belakang yang mempunyai pendidikan tinggi, kebiasaannya multiple intelligence itu lebih baiklah berbanding dengan keluarga yang punya pendapatan rendah. Maksudnya kalau multiple intelligence tu dari aspek keluarga yang mempunyai pendapatan tinggi, intrapersonal dia lebih baik berbanding dengan murid yang pendapatan rendah. So, elemen ini perlu ditiberatkan oleh seorang guru di dalam kelas untuk memastikan objektif PDPC dia dapat berjalan dengan lancar. Dan yang keempat di sini adalah gaya keibubapaan. Kalau kita lihat gaya keibubapaan ni,
perkataan ini akan mempengaruhi tingkah laku ataupun personaliti anak-anak di sekolah. Kalau di sini kita lihat, gaya keibuapaan ini ada tiga jenis, ya. Autoritarian, autoritatif dan juga permis. Maksudnya autoritarian ni maksudnya ibu bapa ni mempunyai kuasa penuh. Maksudnya segala keputusan, segala apa kemahuan anak ditentukan oleh pihak ibu bapa sendiri. Pada kebiasaannya, bila ibu bapa mempunyai kuasa penuh terhadap anak-anak ni, anak-anak ni akan membentuk peribadi yang seorang yang tidak yakin diri, malu berhadapan orang ramai. So macam mana peranan guru dalam mempraktikkan kecerdasan pelbagaian ini kepada murid-murid. Dan yang kedua di sini, gaya kebuapan autoritatif, di mana ini seimbang. Ibu bapa memberikan bimbingan dalam masa yang sama, dia ada ketegasan. Kalau macam ni, biasanya murid kita seimbang. So, mudah untuk guru kawal di dalam kelas. Okay. Bagi yang ketiga adalah permisif, di mana keadaan ibu bapa memberi kebebasan kepada anak-anak yang sepenuhnya. Bila murid ini mendapat kebebasan yang sepenuhnya oleh ibu bapa, ini sangat, orang kata, sangat memberi kesan yang buruk jugalah. Budak ni bebas untuk melakukan apa. Sebabnya kalau kata guru tidak pandai mengawal keadaan murid macam ni, murid akan hanyut, ya, tidak dapat mencapai apa objektif yang telah guru tetapkan semasa proses PDPC tu. Ini antara keperluan dia. Kenapa kita kena pastikan proses kepelbagaian kecerdasan tu dapat dikuasai dengan baik. Kepelbagaian kecerdasan ini dapat diimplementkan dalam proses PDPC dalam kelas. Apa yang kita lihat, ada empat aspek yang boleh mempengaruhi multiple intelligence pelajar di dalam kelas. So, ini apa yang kita lihat, ada empat, ya. Secara ringkas ni kita boleh lihat di sini. Okey, ada tiga perkara yang kita boleh kaitkan dengan keempat-empat keperluan tadi. Jantina, etnik, sosioekonomi, gaya keibubapaan ni. Kita boleh lihat, ya, bentuk keempat-empat ni dia mempunyai karakter ataupun ciri-ciri yang berbeza. Okey, kemudian kita akan lihat daripada kebolehan multiple intelligence yang mana kita boleh terapkan di dalam kelas. Dan apa tindakan ataupun aktiviti yang boleh guru rancangkan di dalam kelas. Kalau di sini kita lihat satu-satu, untuk jantina. Biasanya karakteristik untuk jantina ini bagi lelaki dia kurang tumpuan. Kalau perempuan ni ada lebih tumpuan dan juga kurang aktif. So kebolehan dia, kebiasaannya untuk lelaki ni dia adalah kinestetik ataupun body smart. Dia boleh bergerak-gerak ke sana. Dia tak boleh duduk statik dalam satu tempat. Manakala perempuan ini, dia lebih memberi tumpuan. Maksudnya dia seorang yang verbal ataupun kita boleh juga dia sebagai visual lah. Kalau di sini. Kemudian, apa pendekatan yang guru boleh buat untuk pastikan objektif PDPC ini dapat tercapai melalui kebolehan yang berbeza dalam kalangan pelajar lelaki dan pelajar perempuan. Antara contoh aktiviti yang guru boleh buat di dalam kelas adalah aktiviti berkumpulan. Bila aktiviti berkumpulan ini membolehkan pelajar ini bergerak ke kumpulan-kumpulan yang kita tetapkan ataupun mereka pilih sendiri. Kemudian sumbang saran. Sumbang saran ini untuk menggalakkan pelajar bercakap. Pelajar perempuan dia suka bercakap. Sebab dia ada banyak pengetahuan melalui bacaan dan sebagainya. Ini memberikan seimbanglah dalam kelas tu. Kedua-dua pihak pelajar lelaki dan perempuan ini dapat mengikuti dengan baik proses PDPC yang kita telah rancangkan. Kemudian yang kedua dari aspek etnik. Kalau kita lihat secara majoriti sekolah-sekolah mempunyai bahasa Cina, India dan Melayu. So, ketiga-tiga jenis bangsa ini secara overallnya kita lihat dia mempunyai kebolehan yang berbeza-beza lah. Kalau pelajar Cina ni kita akan lihat dia mempunyai kebolehan dalam mengira. Kalau kita lihat bila mengira ini bila kita lihat pelajar Cina ni mempunyai kemahiran mengira. Kalau Melayu ni lebih kepada membaca. India ni lebih kepada gambaran, visualize. So, apa yang kita lihat dalam kebolehan multiple intelligence itu, kita akan lihat untuk pelajar Cina dia lebih kepada logic math. Kalau Melayu ni kepada verbal language. Kalau India kepada visual. Jadi, apa yang kita boleh buat untuk memastikan proses PDPC kita berjalan dengan lancar, objektif kita tercapai, di sini kita boleh buat kaedah mentor-menti. Di mana pelajar yang mempunyai kemahiran matematik akan menjadi ketua ataupun orang yang guide kepada pelajar-pelajar mereka yang lemah, agak rakan-rakan mereka yang lemah. Begitu juga dengan visual. Kalau nak lukis gambar, mungkin ada pelajar daripada bahasa lain tak reti. Kalau kata pelajar India ni mempunyai kemahiran dalam memvisualkan apa yang dilihat, okay, ini boleh jadikan mentor kepada pelajar-pelajar yang lemah.
Okey, manakala bagi status sosioekonomi, kita lihat dalam status sosioekonomi ni kita akan lihat pelajar ataupun murid yang mempunyai pendapatan yang tinggi. Ada keluarga yang mempunyai pendapatan yang rendah. Okey, dalam situasi ini, kebolehan interpersonal dia akan mempengaruhi lah sama sedikit. Kebiasaannya bagi murid atau pelajar yang mempunyai status sosioekonomi yang pendapatan tinggi, kebolehan dia untuk intrapersonal dan interpersonal ni adalah tinggi berbanding dengan murid yang lemah. So, apa yang kita boleh buat, apa yang kita boleh laksanakan dalam kelas di sini, biasanya untuk pelajar-pelajar yang mempunyai interpersonal yang kurang atau lemah ni, guru kena galakkan dia bercakap, okay, memberi sokongan, memberi pujian sekiranya mereka dapat laksanakan tugas dengan baik. Okay, begitu juga dengan karakter yang seterusnya. Di sini gaya keibubapaan. Kita dah pasti lihat tadi ada tiga jenis gaya keibubapaan. Yang pertama, autoritarian. Kemudian yang kedua, autoritatif. Dan yang ketiga adalah permisif. Baik, ketiga-tiga gaya ini dia menghasilkan peribadi yang berbeza. Ini juga akan mempengaruhi multiple intelligence daripada intra dan intrapersonal. Dan intrapersonal. Okey, di sini untuk memastikan proses PDPC ataupun objektif PDPC kita tercapai, apa yang perlu buat? Kalau untuk intrapersonal yang tinggi ini kita tak ada masalah lah, cumanya kita perlu kawal dia sebab kadang-kadang tu dia akan jadi riak dan sebagainya. Apa yang kita boleh buat? Kalau kata dia intrapersonal dan intrapersonal yang rendah, apa yang kita boleh buat? Kita kena ajukan soalan yang mudah. Bila dia dah dapat jawab, kita akan buat puji-pujian. So dia akan gembira. Bila gembira, di sinilah dia akan semangat untuk belajar. So apa yang kita dapat lihat di sini, kenapa perlunya seseorang guru dia nak pastikan pengajaran kepegawaian kecerdasan tu dapat dilaksanakan. Apa yang kita lihat tadi secara keseluruhannya, kita tahu setiap orang ni mempunyai kebolehan yang berbeza. So, daripada 8 kebolehan berbeza ni, kita akan lihat bagaimana ciri-cirinya tu. Ciri-cirinya kita lihat 8 yang berbeza, 8 multiple intelligence berbeza itu kita boleh lihat dari aspek jantina, etnik, satu ekonomi dan gaya keibubapaan tu. Melalui 3 jenis keperluan ini, kita boleh refer kepada apakah multiple intelligence yang sesuai kepada murid dan apakah aktiviti-aktiviti guru yang boleh guru lakukan supaya PDPC di dalam kelas berjalan lancar, objektif yang kita nak akan tercapai. So, setakat ini sahaja perkongsian saya. Thank you very much. So, sebarang penambah baik boleh boleh contact saya melalui laman media sosial yang saya sediakan ini. Okay, dan jangan lupa subscribe YouTube saya, like dan comment. So, thank you very much.